Okay, hai, bertemu lagi bersama dengan Pakcik DIY ya. Okay, hari ni kita nak buat bunga hiasan. Okay, bunga hiasan. So kat sini anda boleh dapatkan berbagai jenis bunga hiasan ya. Kat luar sana banyak jual. Okay, kita nak buat sejambak bunga yang cantik, okay, untuk hiasan. Okay, first kali kita dapatkan dulu bunga-bunga plastik ya. Hiasan yang kat kedai boleh cari je, ada je. Okay, boleh cari kat kedai, banyak, ada yang murah, ada yang mahal. So tak kisahlah, depend lah. Kalau bajet lebih, beli yang mahal. Kalau bajet-bajet, beli yang sedang-sedang. Gitu. So okay, so bunga tu pilih lah nak berapa jenis, 3 jenis ke 4 jenis ke, ada daun ke tak ada daun ke, tak kisah. Okay, so kita akan buat jambakan bunga hari ni. Okay, stay tune ya. Saya akan terangkan bahan-bahan yang perlu kita gunakan semasa nak buat ni nanti. Okay, apa yang kita perlukan untuk buat bunga hiasan ni? Okay, first of all kita perlukan simen. Okay, simen. Kita perlukan simen. And then kita perlukan air, kita perlukan pasu dan juga bunga hiasan lah. Okay, so bunga hiasan ni boleh carilah yang jenis batang besar. Saya rasa lebih elok guna sebab dia lebih cantik dan dia lebih kata menyelah kan, dia ada batang dia semua. Okay, so first of all dapatkan dulu pasu. Okay, pasu tak kisah guna je pasu terpakai pun tak apa, jangan risau. Sebab apa? Sebab lepas ni kita akan sarungkan balik pasu ni dalam pasu yang lebih cantik. So ambil dulu pasu biasa-biasa, tak perlu nak beli baru yang cantik terus, tak perlu. Sebab nanti kita akan buat kerja, nanti dalam ni akan comot. Okay, dengan simen. So make sure kat bawah dia letak plaster supaya simen nanti tak keluar ikut lubang-lubang yang ada ni. Okay, so sini banyak lubang-lubang, so berhati-hati. Okay, so sekarang kita dapatkan dulu tools-tools kita untuk kita bancuh simen dahulu. Okay, okey, untuk bancuh simen dapatkan satu kayu ke buluh, keratan buluh ke macam ni pun boleh, ataupun apa-apa saja yang keras supaya sebagai nanti simen tu agak kuat juga. Jadi kita nak kena bancuh betul-betul. Okey, bancuh betul-betul supaya dia larut. Ada sampah pula. Okey, so mula-mula sekali kita akan isikan dulu. Melekat kuat lah ni. Ni Pakcik DIY tak pernah bergaduh dengan benda ni. Jangan sampai pakcik mulakan ni makan dia. Okay, first kita isikan dulu simen kat dalam pasu tersebut ya. Okay, kita isikan simen. Tuang perlahan-lahan sebab simen ni berabuk, masuk dalam hidung bahaya. Kan mengeras pula hidung tu. Okey, isi dulu sedikit-sedikit. Sebab apa? Sebab nanti kita nak make sure bawah dia pun basah sampailah ke atas. Okey, so simen tu akan sebati. Jangan terus tuang penuh. Kalau tuang penuh, kalau pasu besar, kemungkinan bawah dia tidak basah. Bila tidak basah, dia mengering, jadi tak cantik nanti. Okey, kemungkinan besar juga dia boleh tercabut. Make sure bancuh sedikit-sedikit. Okay, kita akan masukkan air. Oops. Okay, dan kita kacau. Berabuk, nampak tu berabuk kan? So make sure jangan ada budak-budak berdekatan. Okay. Okay, kita dah ratakan kat bawah dulu. Okay, dah rata. Okay, baru kita tambah lagi isinya. Okay, tambah lagi simen dia. Okay, lagipun bagus buat bubur simen ni sebabnya dia berat. Bila berat, pokok tidak senang tumbang. Berbanding kita guna polystyrene kan, yang hijau tu, batu cucuk tu, yang tu dia ringan dan senang tumbang. Lagi satu senang tercabut. So simen ni susah lah sikit dia nak tercabut semua tu. Okay, kita cari lagi. Okay, teruskan.
Jangan risau, okey. Untuk permulaan ni terlebih air tak apa, jangan risau sebab kita akan isi lagi. Okey. So tambah lagi. Okey. So kita akan isi semen tu lebih kurang sampai sini. Okey, sampai sini. Okey, bila dah hampir sampai ke atas ni, ini dah kena berhati-hati sebab apa? Kita tak nak terlebih air. Kalau terlebih air nanti kita punya pokok dia akan sengit. Semasa dia nak mengeras nanti kita nak cucuk betul-betul tengah. Okey, betul-betul tengah. Okey. Sedikit lagi. Kita tambahkan lagi semen. Tekan balik. Okey, dah jangan tambah air lagi. Sekarang ni tambah semen je sehinggalah dia rata. Dia rata macam ni dan dia kering sedikit. Okey. Ini basah lagi ni. Ini basah lagi. So tambah lagi semen. Okey. Nampak? Okey. Ini dah cantik. Tekan-tekan je. Okey, dia dah mula keras. Okey, ini adalah tekstur yang kita perlukan untuk kita cucuk dia supaya dia tidak mudah tumbang. Okey. Tapi ni nampak macam lembik lagi ni. Lembik lagi. So lembik lagi, tambah lagi. Selagi dia lembik, selagi tu tambah. Okey. Dah rasa keras dah. Okey. Okey. Once kita dah cucuk, jangan tarik balik sebab nanti takut nanti dia tak melekat kuat. Okey. Okey, test. Nampak? Dia tak gerak. Bila tak gerak, that mean dia okey dah. Okey. So cucikan sedikit, bersihkan bagi tepi-tepi ni supaya tak terkena bunga kita. Okey. So pakai sarung tangan kain senang. Cuci je. Okey, tak nak tepi tu dia dia comot sangat. Okey. Okey, dia dah serata. So sekarang kita akan cucukkan dia. Okey, cucuk bahagian yang tengah-tengah. Okey, cucuk bahagian tengah. Okey. So anda boleh lihat. Okey, bahagian tengah-tengah. So kita akan biarkan dia kering dulu. Okey, kita biarkan dia kering. Dan nanti kita akan tengok hasilnya ya. Okey, nampaknya kita punya bunga hiasan semalam dah mengeras. Dia punya semen, so boleh tengok dalam tu dah keras. Okey, sebab dah mengeras.
So sekarang kita boleh buka lah dia punya bawah ni. Okey, kita buka bawah ni untuk lihat hasilnya. Okey, so sekarang dah buka, boleh buang yang lebihan-lebihan ni sikit, bagi cantik sikit. Yang risau dia lembut je sebab dia simen saja, dia tak ada batu. Okey. Okey. So seterusnya bolehlah cari pasu untuk kita sarungkan saja, untuk cari pasu yang lebih cantik lah, untuk kita sarung saja supaya hiasan kita lebih cantik. So dah siap. So inilah dia hasilnya. Satu pasu jambakan bunga. Okay. Kita boleh cuba nanti.